Berita Semasa Harakah Daily. Sikap resis pemimpin DAP itu mencerminkan wajah sebenar perjuangan parti itu sejak sekian lama. Itu respon balas Ketua Dewan Ulama PAS Pusat, Dato' Ustaz Ahmad Yahaya berkenaan pendirian melampau P. Ramasamy berkenaan dominasi kaum Melayu dalam perkhidmatan awam perlu ditangani kerajaan tempoh hari. Jelas Ustaz Ahmad Yahaya lagi, beliau tidak menolak kenyataan timbalan Ketua Menteri Pulau Pinang P. Ramasamy itu lahir daripada dendam politik berikutan kekalahan DAP atau PH di kerusi-kerusi majoriti Melayu dalam PRU ke-15 tempoh hari. Hakikatnya kenyataan itu tiada asas yang kukuh, sekalipun isu mereformasi pentadbiran awam yang dibangkitkan bukanlah isu dominasi kaum yang dipertikaikan. Ustaz Ahmad Yahaya yang juga merupakan ahli Parlimen Pokok Sena mempersoalkan mengapa beliau tidak mengkritik amalan nepotisme parti sekutunya dalam kerajaan, tetapi beliau lebih berminat untuk mempertikaikan soal kedudukan kaum Melayu dalam pejabat awam. Sementara itu, ahli Parlimen Putrajaya, Datuk Dr. Razzi Chidin menempelak kenyataan P. Ramasamy yang menulis bahawa perkhidmatan awam Malaysia telah lapuk atau tepu dan amat-amat perlu diformasikan. Tegas Dr. Razzi Chidin, kenyataan tersebut adalah satu penghinaan kepada perkhidmatan awam dan orang Melayu. Namun, beliau tidak terkejut dengan kenyataan itu kerana menurutnya itulah suara hati DAP yang amat alergi dengan sesuatu perkara yang didominasi oleh orang Melayu. DAP sudah menguasai kerajaan, sudah tentulah usaha memecahkan dominasi Melayu menjadi tumpuan utama mereka, kata Dr. Razzi Chidin. Layari portal harakahdaily.net untuk berita-berita lain. Sekian, Assalamualaikum dan salam sejahtera.